guys, come back to my channel. Hari ni saya nak buat slime, magic slime, cara-cara membuat magic slime. Okay, bahan-bahan yang kita perlukan ialah clear glue, wajib, dan juga minyak rambut. Ikutlah minyak rambut apapun. Dan saya lupa nak ambil satu bahan. Dan juga pewarna magic. Ni pewarna magic tau. Okey, alat-alat yang kita perlukan ialah pengacau dan juga bekas. Let's get started. First kita masukkan garam. Tuang sampai habis. Jangan saya tak membazir. Okey, saya dah tuang habis dan kita kacau. Kemudian kita masukkan minyak jangan masuk lagi, kita masukkan di tak 2 picit dan letak ni 1 picit sahaja. Dia jadi warna hijau. Kita lagi pewarna magic. Okey, dah mengumpal, letakkan dia lagi. Okey, picit dah sebanyak korang picit. Sorry, tu adik saya. Dia dah mengumpal dan dia cuma sorry guys. Okay guys, kita kacaukan dia. Sorry kalau tak nampak muka saya. Okay, slime pun dah jadi. Dia jadi warna hijau sebab rambut saya warna hijau. Saya tak tipu ni, saya cuma edit sekejap je. Sorry kalau saya selalu pause. Dia agak lembut dan tidak sticky mana. Sorry kalau bising. Okay, saya akan tunjuk main. Dia agak lembut sangat. Saya tak tahu nak buat macam mana, agak lembut sangat. Okey, sekejap ya. Okay guys, ni. Dia agak lembut sikit. Sorry kalau tak dengar suara saya, dah bunyi bising. Bunyi suara adik saya. Bunyi suara adik saya. Okay, saya nak cakap sesuatu. Kalau jangan lupa try resepi ini dengan rancangan Balqis. Okay, pergi dekat bawah tu, like, komen, juga share dan juga subscribe dekat bawah. Dan juga tu. Okay, bye bye.